Right. Stop. Away. There. By. There. Left. Stop. Walk up. Ike, walk up. There. In. In. Stop. Right. Stop. Right. Stop. In. Stop. Stop. Away. There. Left. Left. Stop. In. Down. Down. By. There. Left. Stop. Away. Away. There. Left. Left. Stop. In. Stop. Walk up. Away. There. Left. Stop. In. In. Stop. Stop.